Phải có bé chị mà. Wait for me nè. Ê bố mẹ gom. Cái này, cái này. Kia. Ok, adik dia sumui. Ampun nenek. Nah lah. Hmm. Okay. I don't know. Ada Betty. Ara, hai kita. Ya, yuk. Ayo. Ayo. Bye kata. Bye. Bye kata. Yang ni lah. Tuh. Anak tak apa. Akit tak adik apa nanai anak? Apa nanai. Oh. Apa itu? Buka sipan. Apa itu? Go. Jujat iyo, jujat iyo cu. Ayo semua. Iya, iya. Tutup mata, tutup mata. Okey, jom. Uka ata. Ha. Bak pisah ya nak kau tutup mata. Ini anda hidup kan? Wait. Ya. Anak nun ni adik ni, adik apun? Nak tuang ke kuduk nak dek? Sedap? Ni pak? Sedap? Sedap tak?